yang hangat di pasaran adalah berikutan ceritanya. Terdapat uh, keputusan ataupun uh, tidak cukup bekalan ayam dalam pasaran. Dan itu begitu menghangat dalam tempoh sehari dua pada awal minggu ini. Kemudian ia sedikit mereda tetapi tidak juga meredam keseluruhan isu ini. Dan uh, apabila kita bercakap soal bekalan ayam dalam pasaran, ia adalah merupakan antara rantaian isu yang lebih besar berkait tentang sekuriti makanan. Dan inilah yang bakal kita bicarakan secara langsung dibawakan kepada anda dalam bicara khas. Dan tentulah bila bercakap soal pengeluaran, industri makanan, pertanian, maka kita bersama autoritinya. Menterinya, Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi. Datuk Seri, selamat malam. Selamat malam, Syed. Terima. terima kasih kerana sudah hadir di tengah-tengah kehangatan isu ini. Ya. Terima kasih kerana menjemput saya untuk berbincang tentang isu ini. Ya. Alhamdulillah, nampaknya masih lagi tenang <laughs> Datuk Seri bincang ini walaupun hangat. Realitinya bagaimana tentang bekalan ayam ini? Masih lagi menjadi polemik uh, masyarakat sehingga hari ini. Okey, banyak bercakap tentang isu sekuriti makanan negara. Kalau uh, membincang isu ini kita tak boleh lari daripada melihat security makanan dalam perspektif ataupun dimensi yang dikeluarkan sebagai garis panduan oleh FAO hmm. di bawah United Nations. Hmm. Empat dimensi yang dilihat uh, merangkumi isu security makanan. Hmm. Pertama isu availability hmm. ketersediaan. Kedua isu akses. Yang termasuk isu affordability Ketiga, utilization Iaitu mm. uh, dari sudut nutrisi dan food safety mm. Dan keempat, dari segi natural resources mm. Sumber semula jadi dan kemampanan pengurusan sumber mm -hmm. Empat isu ini harus dilihat sebagai dimensi untuk mengukur tahap security makanan sebuah negara yeah. Yang itu yang digariskan oleh mm. FAO Uh, lantas kalau kita melihat tentang kekurangan makanan ayam, bekalan hmm. ayam yang berlaku hari Sabtu dan Ahad yang lalu. Hmm. Kita tidak boleh mengatakan bahawa kita sedang berhadapan dengan satu krisis kualiti makanan. Hmm. Uh, yang kurang pada hari Sabtu lalu adalah isu bekalan ayam bulat. Dikatakan 30%, 40%. Ada media melaporkan keseluruhan Selangor tak ada ayam. Hmm. Ada netizen yang mengatakan bahawa uh, kekurangan di sana sini, <coughs> tetapi uh, secara realitinya hmm. bekalan ayam dalam bentuk keratan hmm. masih uh, uh, diakses oleh rakyat Malaysia hmm. pada hari Sabtu dan hari Ahad yang hmm. lalu. Hmm. Uh, kita harus melihat bahawa industri uh, ayam dan telur negara merupakan satu industri yang matang hmm. uh, yang walaupun uh, diusahakan sekian lama uh, dalam rekod kita industri ini uh, uh, mampu uh, memenuhi uh, kehendak bekalan negara 105% SSL kita untuk ayam dan telur sebab tu kita ada kapasiti untuk mengekspor bekalan okay. ke negara luar luar dalam keadaan yang biasa hmm. dan ini inilah yang berlaku sekian lama okay. kita ada kemampuan untuk mengekspor ayam ke luar negara kita cuma mengimport ayam untuk diproses dijadikan sebagai industri keperluan untuk industri hiliran sausages, burger dan produk-produk ayam dalam industri hiliran yang lain. Jadi ini merupakan satu industri yang matang yang telah mampu memenuhi SSL negara sebab tu insiden kekurangan bekalan ayam bulat yang berlaku pada hari Sabtu hmm. lalu uh, tidak dijadikan tidak tidak boleh dijadikan sebagai negara berhadapan dengan masalah sekuriti makanan negara okay. kekurangan yang melampau ke peringkat krisis okay. kita masih cukup bekalan ayam okay. dalam bentuk keratan okay. Uh, itu yang berlaku. Tapi kita mesti faham, hmm. negara sejak dua tahun yang lalu ini... berhadapan dengan pandemik COVID, penutupan border sempadan negara... Hmm. Uh, ...gangguan dari segi logistik bekalan ditampung dengan uh, kenaikan kos input pengeluaran ayam. Okay. Dan inilah yang ditanggung oleh pihak industri sekian lama. Okay. Uh, saya berbincang dengan pihak industri. Apa sebenarnya yang berlaku hari Sabtu dengan hari Ahad yang lalu. Okay. Mereka memaklumkan kepada kami... ...bahawa keadaan kekurangan berlaku adalah disebabkan oleh pertumbuhan berat badan ayam. Disebabkan oleh masalah bekalan makanan. Bekalan makanan. makanan. Hmm. Uh, Input berlaku. industri. Input industri. Okay. Jadi uh, kita mesti faham <coughs> industri uh, sedang dalam usaha untuk memaksimalkan kapasiti. Okay. Uh, dua tahun lalu industri ini mengalami kerugian yang agak. besar disebabkan hmm. oleh penutupan industri, okay. penutupan hotel, restoran, kedai kunci dan sebagainya, disebabkan oleh PKP, hmm. pandemik yang berlaku. Yang bukan saja melanda negara kita, tapi okay. keseluruhan negara kita. Okay. Jadi kita menangani masalah ini. Sebab hmm. itu kalau dilihat dari segi security makanan, kita harus melihat keupayaan kita untuk membekalkan bahan makanan untuk rakyat Malaysia walaupun dalam keadaan pandemik sejak dua tahun yang lalu okay. kita tidak pernah berhadapan dengan kekurangan makanan yang secara kritikal, kritikal. ya datuk sri saya menganggap jawapan datuk sri ataupun respon balas itu agak loaded banyak soalan susulan yang perlu saya tanyakan ya. bagi memahami keresahan rakyat Sabtu dan Ahad itu berlaku kekurangan saya memetik apa yang datuk sri sebutkan ayam bulat tetapi tidak ayam potong bagaimana ini boleh berlaku dalam keadaan pengeluarannya sama apa dinamika di belakangnya sehingga kita boleh membekal ayam potong yang lebih mahal itu tetapi tidak uh, ayam bulat? Adakah semata-mata kerana ini sikap uh, pengeluar untuk menampung elemen kos mereka? Apa sebenarnya yang berlaku sehingga? Mungkin itu antara sebab kerana yang kita lihat uh, pada ketika ini kita cuma meng, uh, meng meng mem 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 membuat price capping, mengawal harga, menyekat harga untuk ayam bulat. Okay. Dan kita tidak membuat sebarang sekatan harga kepada ayam keratan, potong. ayam potong. Hmm. Jadi mungkin itu pendekatan yang dibuat oleh industri. Hmm. Sebab tu, walaupun kita mengenakan sekatan harga untuk ayam bulat, hmm. tetapi kerajaan bertanggungjawab, kerajaan mengeluarkan subsidi untuk pengeluaran ayam bulat di pasaran okay. kita sekat harga pada harga RM8.90 mm -hmm. tetapi kita tampung uh, kekurangan har, uh, kos. kos itu mm. jualan itu, harga jualan itu dengan memberi subsidi kepada pihak industri. Mm. Jadi itu kaedahnya uh, adakah dengan itu selepas episod Sabtu dan Ahal Alu berarti kita sudah tidak akan berdepan lagi bekalan ayam bulat dalam pasaran? Ada jaminan untuk itu? mafitat ternakan ayam dan uh, perbincangan kita pertanakan ayam pun di, di, ayam dibuat oleh pihak industri. Okay. Tetapi uh, perbincangan kita dengan pihak industri, saya telah memanggil 12 uh, pengeluar serikat pengeluar ayam yang terbesar okay. di negara kita. Okay. Termasuk semua nama-nama besar dalam uh, industri ternakan ayam ini. Mm -hmm. Dan uh, mereka memberi alasan yang konkret, mengapa perkara itu berlaku pada Sabtu dan Ahad yang lalu. Okay. Uh, pada masa yang sama, mereka memberi jaminan bahawa uh, insiden kekurangan seperti itu akan uh, mereka cuba atasi. Okay. Tapi kita mesti faham pihak industri. Hmm. Mereka berhadapan dengan kos input yang meningkat secara drastik. Okay. Berapa faktor yang menyebabkan ini. Hmm. Faktor dalaman, faktor lu luaran. Hmm. Faktor dalaman, kekurangan buruh, uh, kenaikan harga input, makanan dan sebagainya. Kita mesti faham bahawa Industri ternakan ayam ini bergantung sepenuhnya kepada bekalan jagung uh, yang diimport oleh negara. Okay. Dalam uh, komponen kos pengeluaran ayam, mm. 70% adalah kos makanan. Mm -hmm. Dan uh, kos makanan yang 20-30% itu termasuklah kos suntikan vitamin mm. uh, dan kos-kos pengurusan dan sebagainya. <coughs> 70% daripada kos pengeluaran makanan okay. adalah makanan. Pengeluaran ayam adalah makanan hmm. Hmm. Dan sebagian besar daripada uh, Komponen Makanan ternakan kita import okay. Jagung kita import hmm. Soya bean meal kita import hmm. Dan bahan-bahan makanan yang komponen-komponen Makanan yang lain yang dijadikan okay. sebagai Makanan ternakan hmm. juga kita import Dan uh, keadaan dunia Yang bergolak sekarang ini hmm. Konflik yang berlaku Pandemik yang berlaku sejak 2 tahun yang lalu hmm. Menyebabkan Kos input makana, uh, ternakan ayam meningkat sedemikian rupa. Okay. Jadi, kalau dulu kita ternak ayam boleh jual pada harga RM5 satu kilo, mm -mm. sekarang ini tak boleh. Mm. Uh, tak boleh jual. Saya lihat uh, harga pesaran ayam sekarang ini, kalau diapungkan, mm. boleh mencecah sehingga RM12 satu kilo. Yeah. Tetapi, kerajaan meletakkan pada harga RM8.90 dan ditampung mm -hmm. dengan subsidi. Mm -hmm. Sebab itu, kerajaan mengeluarkan... Uh, dana untuk menampung subsidi ini hmm. sebanyak 729 juta ringgit untuk tempoh 4 bulan. Hmm. Dua bulan pertama kita akan bayar subsidi pada kadar 60 sen sekilo dan uh, dua bulan kemudian kita bayar pada kadar ringgit 40 sen sekilo. Okay. Dan jumlah tampungan subsidi yang dibuat oleh kerajaan ini adalah sebanyak 729 million ringgit hmm. untuk tempoh 4 bulan. Okay. Uh, Dato' sri saya masih, masih cuba ingin memahami uh, latar belakang dinamika masalah ini menggambarkan bahawa mafi punya hubungan baik dengan pengeluar jadi episod Sabtu dan Ahad lalu itu apakah ia tidak boleh dijangkakan sehingga timbul sedikit panik dalam kalangan pasaran seolah-olah kita uh, seolah kita terkejut uh, mereka mengeluarkan uh, saya melihat ada siaran-siaran mengeluarkan bahawa Uh, pihak industri, beberapa buah serikat, empat buah serikat mengeluarkan notis kepada pelanggan mereka hmm. bahawa akan berlaku uh, kekurangan bekalan ayam pada tempoh yang ditentukan. Hmm. Saya uh, uh, meminta pihak uh, Jabatan Perkhidmatan Veterina hmm. di bawah MAFI ini untuk menyiasat, mencari punca dan sebagainya. Hmm. Uh, dan memang ketara bahawa berlaku sedikit pengurangan hmm. pada hari Sabtu dan Ahad hmm. yang lalu. Saiz Datuk Seri sebutkan tadi, saiz ayam itu kerana bekalan makanan sebutkan oleh pengeluar. Hmm. Itu alasan yang diberikan oleh uh, pihak industri kepada hmm. kita. Datuk Sri uh... Ini ada kaitannya dengan security uh, makanan juga kerana digambarkan tadi input makanan kepada ayam ini memberikan beban kos kepada pengeluar dan uh, solusinya adalah subsidi. Di satu sudut kita melihat bahawa subsidi ini bertujuan untuk menampung kos pengeluaran harga ayam uh, tetapi jagung, ya, makanan ayam ini juga. Apa yang lebih bijaksana? Adakah kita mensubsidikan kepada pengeluar ayam ataupun kita membantu uh, mensubsidikan import berbanding dengan kita mengeluarkan sekitar tahu meng pengeluaran ini akan mengambil masa yang lebih panjang? What is the best strategi dalam keadaan isu ini bukan hanya di bawah MAFI, empat FAO itu tadi juga ada di bawah KKM, ada yeah. di bawah KEP yang yeah. HCP. Jadi di mana kebijaksanaannya bila kita ingin melihat solusi yang tuntas dalam konteks menyelesaikan masalah ayam ini dulu, belum food security lagi itu lagi besar. Ayam. Langkah memberi subsidi adalah merupakan langkah intervensi sementara okay. yang dibuat oleh kerajaan, hmm. yaitu uh, untuk uh, kerana kerajaan melihat isu security makanan dalam perspektif yang luas. Hmm. Uh, kalau kita bercakap kepada industri, tentu sekali industri inginkan harga ayam diapung, okay. tanpa subsidi. Ya. Dan bebannya akan diterima rakyat. Yes. Hmm. Itu pasti. Kalau kita bercakap tentang hmm. bertanya kepada pihak industri, hmm. diapungkan harga merupakan satu Uh, pendekatan yang terbaik. Uh, terbaik bagi mereka. Tetapi uh, kerajaan uh, melihat isu sekuriti makanan bukan pada perspektif industri saja mm. tetapi melihat melalui perspektif rakyat keseluruhannya. Mm. Uh, kita kita berhadapan dengan uh, food inflasi. Mm. Food inflation yang sedang berlaku. Harga makanan bukan saja ayam meningkat begitu drastik begitu ketara sekali yang menjadi beban menjadi beban kepada rakyat. Sebab itu kerajaan melihat isu sekuriti makanan ini dalam perspektif yang lebih luas. Perspektif industri dan juga perspektif rakyat keseluruhannya. Sebab itu kita faham, kerajaan faham bahawa industri sedang berhadapan dengan kos input yang tinggi ketika ini. Tetapi kerajaan juga faham bahawa rakyat sekarang menanggung beban inflasi makanan ya. yang juga tinggi. Sebab tu dalam mengimbangi industri dan mengimbangi beban yang dialami oleh rakyat, kerajaan menampung sedikit kos input okay. yang ditanggung oleh industri bagi menafaat rakyat keseluruhannya. Sebab tu kerajaan membuat pendekatan ...melatakan sekatan harga ayam pada kadar 8.90 sen. Walaupun kita tahu bahwa harga ayam itu sepatutnya lebih tinggi daripada itu, tetapi dengan memberi subsidi hmm. yang berjumlah 729 juta ringgit hmm. untuk tempoh empat bulan. Okay. So uh, kerajaan melihat uh, isu sekuriti makanan dalam perspektif yang luas hmm. dan pendekatan-pendekatan yang dibuat oleh kerajaan adalah pendekatan sementara bagi menstabilkan keadaan industri dan juga pengguna. Kita tahu. Uh, memberi subsidi kepada industri bukan pendekatan yang mutlak. Hmm. Ada pendekatan-pendekatan yang lain. Okay. Memberi food coupon umpanya. Hmm. Subsidi direct secara bersasar kepada yeah. pengguna, kepada rakyat yang memerlukan. Kalau kita sekarang apa yang berlaku sekarang ini subsidi diberi kepada pihak industri ya. dan ayam dijual pada harga rm 8890 hmm. ianya dimanfaatkan bukan saja kepada kumpulan-kumpulan yang memerlukan, hmm. rakyat yang memerlukan, hmm. tetapi kepada industri restoran, hotel, peniaga dan sebagainya. Ya. Ya. Yang tak sepatutnya mendapatkan hmm. harga ayam yang murah yang disubsidikan. Ya. Tetapi lang, pendekatan yang yang itu, pendekatan yang lain. setakat ini kerajaan menimbang dan memilih untuk memberi subsidi kepada pihak industri. Okay. Tetapi tentu sekali ya subsidi ini akan berakhir pada 5 hari bulan Jun ini, next week, minggu okay. depan. Yeah. Jadi seberang pendekatan baru tentu sekali akan dibincang di peringkat kerajaan mm. yang melibatkan pelbagai jabatan, kementerian dan agensi mm. di bawah kerajaan. Yeah. Jadi kita tunggu apa perbincangan selanjutnya. Yeah. Tentu sekali kementerian kawangan mempunyai model-model subsidi yang lebih tersasar mm. dan menepati yang boleh digunakan untuk menangani kenaikan harga bekalan makanan di pasaran. Ya, kita masih memberikan fokus tentang ayam. Belum kita kembangkan lagi kerana ada lagi cucu yang berkait. Uh, menariknya Datuk Seri menyebutkan tadi soal SSL. Ya. Kemapanan bekalan ayam di Malaysia, umumnya pengeluaran kita mencecah 150%. Uh, dan ada kaitannya nanti soal masih ada yang diimport untuk tujuan industri yang lain, pengeluaran sosis Datuk Seri sebutkan. Dan juga kita menghentikan ekspor. Ini semua kita akan tangani selepas kita berehat seketika. Jadi jangan ke mana-mana. Anda sedang menyaksikan bicara khas ini secara langsung dan tetamu saya malam ini 15 minit yang awal fokus kita tentang ayam sedangkan isunya masih banyak kita bersama Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kiyandi. Datuk Seri saya tak bangkitkan tadi soal SSL kita yang melebihi daripada keperluan kemapanan kita dalam konteks pengeluaran tetapi sebelum kita pergi ke situ isu yang hangat dibincangkan apabila ada pertemuan datuk seri bersama pemain industri dan pelbagai telahan timbul dan dalam era hari ini kita tidak boleh sweep things under the carpet persepsinya adalah harga ayam ini dimanipulasikan oleh pemain kartel datuk seri portfolionya adalah soal industri makanan apa respon datuk seri dalam hal ini mafita siasat kartel kementerian yang bertanggungjawab tentang penyiasatan sebarang bentuk katil adalah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri okay. dan Hal Ehwal Pengguna. Hmm. Tetapi untuk memahami uh, rantaian pengeluaran industri ayam, hmm. kita mesti faham bahawa dia ada peringkat. Hmm. Di negara kita ini uh, ada empat uh, syarikat yang mengeluarkan uh, ladang pembiakan grandparent stock. Okay. Empat serikat yang mengeluarkan grandparent stock ayam. Hmm. dan empat uh, serik uh, uh, ladang hmm. yang mengeluarkan. Kemudian ada 22 ladang yang mengeluarkan parent stock, serikat yang mengeluarkan parent stock dan ada 122 ladang. Dan kita ada 2600 ladang penternakan ayam daging dan 260 ladang penternakan ayam telur. Jadi uh, itu rantaian okay. pengeluaran industri ayam dan telur negara. Yang contract farming itu 2600. 2600 okay. campur 260 60 telur. Okay. Uh, dia di kalangan integrator hmm. dan juga contract farmers hmm. dan juga di kalangan independent farmers. Okay. Jadi ada tiga dekat sana tu 2006 hmm. ada tiga uh, kategori penternakan integrator, hmm contract farmers dan juga Dipen. independent okay. farmers. Mm. Jadi uh, kalau uh, M M M MYCC, MYCC mm. bawah bawa kepada KPDNHEP nak itulah rantaian industri ternakan ayam negara. Okay. Grandparents uh, stock, uh, pengeluar, mm -hmm. Parent. stock pengeluar, parents stock pengeluar, parents stock, integrator, contract farmers, mm -hmm. uh, independent contract farmers mm. dan selepas tu consumers. Mm. Jadi uh, Maaf tak siasat tak Katel, mm. tetapi uh, memang benar bahawa empat syarikat dan empat ladang saja yang mengeluarkan grand parent stock mm. untuk ayam. Mm. Jadi uh, kalau di segi monopolinya, memang berlagu monopoli. Mm. Tetapi industri ini adalah industri yang matang, yang telah lama uh, diusahakan di negara kita. Mm. Tetapi setakat ini, mm -mm. kita hanya mampu mengeluarkan empat serikat pengeluar untuk grandparent stock. Okay. Dato' Sri dua kali menyebut bahawa industri adalah industri yang matang. Namun begitu, apa ideal state-nya? Secara idealnya, berarti kita perlu lebih banyak grandparent... Uh, producer. Producer? Ladang pembiakan. Hmm. Ladang pembiakan. Uh, the producer. Tapi sebab tu saya katakan dia hanya satu industri yang matang. Hmm. Tapi setakat ini, kejayaan kita adalah untuk melahirkan empat serikat pengeluar mm -hmm. grandparent stuff. Um Seri menyebut ini sekali lagi soal industri ini sudah matang tetapi untuk kita membawa kepada satu kedudukan yang ideal ia harus dipengaruhi oleh dasar. Kelihatannya MAFI sudah ada dasar agro makanan sehingga 2030 dan untuk melaksanakan DAN 20 uh, itu sudah ada pelan tindakan di SMN dasar sekuriti makanan. Ini semua uh, diambil kira di dalam DAN dan DSMN dan apakah hanya ayam saja yang kita bicarakan, rantaian yang seperti tidak ideal ini, Datuk? Bila kita lancarkan dasar agro-makanan 2.0 hmm. dan juga kita melancarkan dasar sekuriti makanan negara, hmm. ianya melibatkan keseluruhan perspektif keperluan makanan negara. Dia bukan saja ayam. Hmm. Uh, saya katakan bahawa industri uh, ayam ini satu industri yang matang kerana kita mampu untuk mengeluarkan keperluan okay. negara. Hmm. We are 105% hmm. dari segi SSL sebab hmm. tu kita ada capacity untuk mengeksport. Hmm. So uh, uh, industri yang lain uh, kita perlu bimbing. Hmm. Kita uh, keseluruhan uh, status kedudukan SSL negara. Hmm. Ayam 105% hmm. SSL. Daging kita masih rendah. Kita mengimport 80% keperluan daging negara. Kita cuma mampu mengeluarkan 20% sehingga kini. Ikan, akwakultur, kita stabil. Sayuran, buah-buahan, kita mengeksport sam, Tetapi kita mengimport uh, sayur temperate, buah-buahan temperate Yang itu logik. Kita tak tanam apel di sini, kita yeah. tanam manggur di sini. Kita mengimport kobis sebanyak daripada luar. Hmm. Uh, itu beberapa status susu kita 65% hmm. memenuhi SSL hmm. beras kita masih mengimpor 30% daripada hmm. ke luar negara hmm. jadi kalau melihat dari segi SSL ada item food item yang kita masih bergantung kepada import hmm. daripada luar tetapi ayam kita 100% malah kita mengekspor okay. seperti saya katakan antara industri hmm. makanan agro makanan yang stabil dan matang adalah industri ayam ya. dan telur. Ya, kerana kita mampu mengeluarkan sendiri. Ya. Uh, dalam hal itu saya bangkitkan sebelum kita berehat tadi, ada dua aspek uh, tentang masih kita perlu mengimport untuk tujuan-tujuan yang saya anggap sebagai premium. Ya. Uh, timbul di sini soal AP dan EP uh, akan dimansuhkan. Dan apa kesannya ini? Termasuk juga tadi disebutkan bahawa kita tidak lagi mengeksport untuk memberi jaminan bahawa cukup uh, bekalan dalam makanan. Jadi apa kesannya ini kepada... Kita import uh, bahan makanan untuk menampung keperluan. Sebab itu saya katakan bahawa ayam kita tak import, kita cuma import ayam keratan untuk diproses bagi industri hiliran. Hmm. Uh, kenapa kita kita tak import ayam daripada luar? Kita Kita... Uh, perlukan EP untuk mengimport ayam uh, keratan Kerana kita mempunyai industri yang cukup Untuk mengeluarkan ayam bulat untuk keperluan negara uh -huh. Sebab itu kita tak bagi kebenaran untuk mengimport ayam bulat sebelum ini uh -huh. Tetapi uh, disebabkan oleh kekurangan yang berlaku uh -huh. Kerajaan memutuskan untuk memansuhkan EP Dan uh, bagi semua whoever, sesiapa hmm. saja yang ada kapasiti hmm. untuk mengimport, boleh mengimport ayam keratan dan juga ayam bulat hmm. untuk tempo yang tertentu. Okey. Uh, beza kepada penonton kita, kita bercakap soal AP, kita bercakap soal IP. Jadi ini mungkin elok kita huraikan sikit. Ada approve permit dan import permit untuk ayam ni. Approve uh, permit adalah permit yang diperlukan untuk uh, memenuhi kota. Hmm kita keluarkan AP berpandukan kepada kekurangan uh, yang diperlukan. Mm -hmm. Jadi uh, kalau kita perlu uh, 20% ayam keratan mm -hmm. uh, katakan uh, 30 kontena sebagai contoh untuk satu uh, bulan mm -hmm. kita akan keluarkan AP untuk uh, 30 kontena yang diperlukan. Okay. Dan untuk membawa masuk ayam daripada luar ini mm -hmm. ianya memerlukan IP mm -hmm. import permit. Mm -hmm. Yang ini uh, adalah uh, untuk memenuhi syarat biosecurity dan sebagainya. Okay. Kita nak pastikan ayam yang kita import dari luar, mm. bahan makanan, daging, sayur yang kita import mm. daripada luar itu memenuhi keperluan biosecurity negara okay. dari segi uh, aspek uh, keselamatan makanan itu mm. sendiri. Mm -hmm. Jadi IP diperlukan untuk semua jenis makanan yang dibawa masuk. ...ke negara kita. Mm -hmm. Jadi AP diperlukan untuk memenuhi kota dan IP diperlukan... ...untuk membawa masuk dari segi biosekretinya. Okay. I... Kita tidak boleh laraikan... ...keperluan IP okay. kerana... Itu masih penting untuk keselamatan. Ya. Mm. Ada bahan makanan di luar negara yang yeah. berpenyakit. Mm -hmm. Kita tidak mahu penyakit itu disebar di negara kita. Kita ada industri. Di luar sana ada African Swine Fever. Di luar sana ada Lumpy Skin Disease untuk keternakan. Tenusu, daging, lembu dan sebagainya. Dia ada penyakit-penyakit yang lain. Yang boleh dibawa masuk ya. ke negara kita hmm. tanpa jika tidak ada pemeriksaan biosecurity yang dilakukan ya. oleh negara, ya. itu membezakan AP dengan IP. Ya. IP itu penting. Uh, namun kita mengawal kota dalam konteks AP. Persoalan yang mungkin berbangkit, mengapa kita memperkenalkan AP itu in the first place? Uh, place dalam keadaan kita membenarkan market forces untuk menentukan bekalan dan juga harga, apa kebijaksanaannya? Selepas kita berjeda seketika, jadi jangan ke mana mana. Bicara khas kami bawakan Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr Ronald Kiandi. Saya bangkitkan satu soalan tadi. Soal AP dan IP, approve permit dan import permit. Import permit kita tidak boleh pengapakan kerana ia untuk menjamin keselamatan makanan yang masuk dari segi biologinya, kebersihannya dan ini mungkin juga melibatkan kementerian lain iaitu Kementerian Kesihatan. Tetapi approve permit ini adalah soal mengawal kuota. Dalam keadaan kita mungkin ada masalah ayam bulat, ayam potong. Jadi lumrahnya rakyat akan kata benarkan sajalah apa perlunya lagi AP kerana ia akan harapan rakyat kalau ada lambakan kita akan boleh menekan turun lagi harga supaya ia tidak dapat didominasi dikawal oleh pihak kartel. Jadi apa perlunya AP Datuk Seri? Uh, that's exactly uh, kenapa AP dilakukan hmm. untuk melindungi industri uh, untuk mengelakkan lambakan hmm. yang berlaku. Tetapi dalam keadaan sekarang ini kita berada pandangan kekurangan. Hmm. Sebab itu kerajaan mengambil tindakan dan keputusan untuk uh, menghapuskan AP hmm. hampir semua, keseluruhan. Hmm. Bagi mafi saya ini, pengumuman kerajaan yang dilakukan, dibuat oleh kerajaan baru-baru ini, dia melibatkan empat item lagi, kelapa, okay. uh, kobis. Uh, ayam kerat hmm. Dan juga susu Pemansuhan AP Pemansuhan AP hmm. Untuk empat lagi item yang dibawa kawalan mafi okay. Tepung gula yang lain itu Dibawa KPDN Kementerian hmm. yang lain hmm. Tahun 2006 Kita mempunyai AP 2016. Kita ada AP untuk mengimport daging beku daripada luar. Hmm. Yang itu juga dileraikan oleh kerajaan pada tahun 2016. Jadi basically secara umumnya, kita tidak ada lagi uh, AP untuk membawa masuk barang-barang makanan. Hmm. Tetapi ya, seperti yang dimaklumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bahawa pemasukan IP untuk ayam ini adalah langkah sementara. Hmm. Balik kepada Kenapa ada IP? Iaitu hmm. untuk mengelakkan lembakan hmm. dan juga untuk melindungi industri ternakan ayam yang ada di negara kita. Okay. Jadi maknanya kerajaan akan bersedia melihat keperluan bila hmm. uh, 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 perlu diadakan semula IP untuk uh, membawa masuk ayam bulat daripada luar. Hmm. Jadi, uh, langkah kerajaan ini merupakan langkah sementara, uh -huh. uh, begitu juga apa yang berlaku dengan uh, pengharaman ekspor uh -huh. yang diumum oleh kerajaan pada hari Isnin yang lalu uh -huh. semata-mata untuk memastikan dan menstabilkan uh -huh. Be uh, bekalan ayam negara. Uh -huh. Perlu diingatkan bahawa kita mengekspor uh, lebih daripada 100,000 ekor ayam sehari. Uh -huh. Uh, sedangkan kita memerlukan 1.8 juta ekor sehingga 2 juta ekor sehari untuk keperluan tempatan hmm. tetapi kita ekspor 100 ribu hmm. sehari. Hmm. Sebab so, itu kerajaan memutuskan untuk menghentikan uh, ekspor ayam deperanegara kita yeah. untuk tempo sementara ini. Mm -hmm. Dato' <tuh> Sri, daripada awal kita banyak bercakap soal tekanan yang dihadapi oleh industri. Ini adalah uh, faktor cost input. Makanan ayam itu sendiri. Apabila kita melihat ini sebagai cabarannya, uh, bergerak ke hadapan, apa option yang ada kerana kelihatannya seperti kita perlu mengeluarkan sendiri. Tapi mengeluarkan jagung kita, banyak variable, banyak pemboleh ubah yang perlu diperhitungkan, flat lands yang kita kekurangan. Jadi um, dalam konteks cost input ini, apa keutamaan? Jagung <coughs> meningkat harga sedemikian rupa. Mm. Uh, setahun yang lalu, dua tahun yang lalu, kos satu tan jagung saya dimalukan lebih kurang enam ratus, lapan ratus ringgit per tan. Mm. Sekarang ni kos jagung seribu lapan ratus. Tiga kali tan. ganda. Mm. <coughs> Begitu juga kos soya bean meal, mm. soya bean meal mm. yang diimport daripada luar negara mm. juga uh, berlaku kenaikan yang drastik. Mm dan uh, ini merupakan komponen input yang diperlukan hmm. ternakan ayam kita import hmm. uh, jagung kita import soybean meal kita import hmm. dan komponen-komponen makanan ternakan yang lain kita import suatu tu uh, <coughs> melihat keadaan-keadaan ke keadaan semikian, mafi bersama dengan uh, kesemua jabatan agensi yang terlibat hmm. Uh, sedang mengorak langkah untuk uh, menggelakkan membangunkan industri penanaman jagung negara kita. Mm -hmm. uh, mungkin dulu tidak ada urgensi kerana harga jagung RM800 maksimanya dahulu mm. uh, membeli daripada luar adalah lagi mudah dan murah Wah. daripada menanam. Yeah. Itu merupakan dasar yang diambil uh, kementerian pada ketika itu. We mm. cannot blame them. Tak boleh salahkan mereka kerana Tiada ada industri yang ingin melabur duit dan kewangan untuk uh, mencuri rugi. rugi dalam keadaan industri ya. yang rugi. Memang import lebih besar. Tetapi ini uh, merupakan uh, sesuatu yang perlu di, dirujuk semula, hmm. revisit. Sebab itu uh, pada ketika ini kita sedang rancak untuk uh, menggalakkan uh, penanaman jagung dan membangunkan industri jagung negara. Hmm. Mungkin lambat tetapi uh, kita tidak tahu apa yang akan berlaku besok konflik yang berlaku penyakit pandemik yang berlaku yang tidak ada kesudahan uh, sebab itu kita harus mengorak langkah baru mm -hmm. mengolah dasar yang baru mm -hmm. untuk memastikan mengurangkan kebergantungan kita yeah. kepada import bahan makanan ternakan yeah. di negara kita okay. kita pernah cuba untuk uh, membangunkan industri jagung ini mm -hmm. Saya dimaklumkan ada pelan tindakan uh, 20-30 daripada tahun 5 tahun yang lalu, 2016 yang lalu. Uh, kerajaan yang lalu uh, cuba mengawal langkah untuk membangunkan industri uh, penanaman jagung di negara kita. Hmm. Uh, sebab itu saya katakan mungkin pada ketika itu tidak ada urgensi. Okay. Sebab itu uh, di mafi sekarang ini, uh, kerajaan sekarang ini sedang giat, secara serius untuk membangunkan industri tanaman jagung negara kita. Hmm. Kita tidak boleh bergantung it... uh, import selama lamanya. Yeah. Yeah. Kita tidak tahu apa yang akan berlaku konflik Rusia yang uh, memberi kesan yang begitu besar kepada industri okay. uh, ternakan dan industri agro makanan keseluruhannya. Yeah. Perlu disusuli dengan dasar dan pendekatan baru supaya kita mampu untuk mengeluarkan keperluan keperluan. asas penting ini okay. bagi terus membangunkan industri hmm. saya tak tahu apa akan jadi sekarang kita tidak mengorak langkah sedemikian yeah. dan konflik berterusan dan keberkantungan kita ini akan memberi memudaratkan hmm. bekalan makanan negara uh, di masa akan datang yeah. Datuk Seri kita mula melihat uh, tentang sekuriti makanan secara lebih meluas kerana kita sudah memperuntukkan lebih 30 minit bercakap soal ayam saja kerana itu yang kritikal buat masa ini. Tetapi kalau kita mula membuka, menyingkap isu sekuriti makanan secara lebih meluas, beberapa pointers yang dikeluarkan oleh Datuk Seri itu saya tadi saya kira perlu dibutirkan dalam kesempatan ini. Sebagai contoh, um, tidak pernah ada menteri pertanian yang saya temubual yang tidak bercakap soal sekuriti makanan. Tetapi sekurang-kurangnya di bawah Datuk Seri kita ada DAN 2.0 dan juga DSMN. Dengan harapan ia akan kekal sebagai satu legasi yang memberikan bekas kerana kita tidak mahu dasar itu tidak diimplementasikan. Kelihatannya dalam konteks penggunaan tanah untuk penanaman pertanian, 80% pergi kepada perladangan kerana kelapa sawit lebih lukratif. Uh, jadi ini soal dasar dan Datuk Seri bercakap soal mafi. Sedangkan tadi kita dengar beberapa sektor melibatkan kementerian lain. Kita ada komoditi, kita ada kesihatan, kita ada KPDN HGP, kita ada kementerian keuangan. Tetapi dasar agro makanan dan DSMN ini di bawah mafi. Yep. Um, di situ sendiri kelihatannya seperti kerajaan dalam konteks tertinggi tidak memberi penegasan dan keutamaan yang sepatutnya kerana ia merentas kementerian bukan hanya soal mafi. Datuk Seri. Memang benar kita bercakap sekuriti makanan saja sekian lama tetapi kita lebih menumpukan secara kritikal tentang isu sekuriti makanan ketika kita berhadapan dengan pandemik pada tahun 2020 yang lalu saya masih ingat kerajaan di bawah Perdana Menteri yang ke-8 jawatan kuasa kabinet yang per, yang pertama ditubuhkan oleh kerajaan Perdana Menteri ke-8 adalah jawatan so kabinet berkaitan dengan sekuriti makanan negara. Ya. Maknanya pada keadaan negara <coughs> dilanda pandemik COVID-19, penutupan sempadan negara luar, uh, interruption, interupsi, gangguan dari segi bakalan makanan, uh, menuntut kita untuk bercakap Secara lebih fokus tentang isu security makanan mm. negara. Mm. So kita ada Jawatan Kuasa Kabinet on Food Security. Mm. Ianya dipenguruskan oleh Perdana Menteri dan disekretariatkan oleh Mafi. Mm. Jadi uh, kita ada uh, Jawatan Kuasa ini uh, dianggotai oleh uh, pemain industri 12 kementerian yang lain, termasuk kementerian NHP, KKM, uh, beberapa kementerian yang lain mm. juga dianggotai oleh uh, kesemua exco-exco -ex pertanian negeri mm -hmm. duduk di dalam jawatan kuasa food security jawatan kuasa kabinet on food security ini. Mm -hmm. Jadi uh, kerana kita melihat isu sekuriti makanan negara bukan saja perlu ditangani di peringkat persekutuan. Mm -hmm. uh, bukan saja uh, ditangani oleh kerajaan tetapi melibatkan pihak swasta, pihak mm -hmm. kerajaan negeri dan pihak-pihak yang pihak berkepentingan mm hmm. iaitu pihak industri. ia mm -hmm. Ianya perlu ditangani semula. Uh, keseluruhannya. Jadi uh, sekuriti makanan merupakan satu isu yang lebih rancak dibincangkan walaupun ia nya uh, uh, telah wujud sekian lama kehendak untuk memenuhi uh, sekuriti makanan negara telah wujud dituntut sekian lama. Sebab tu uh, bila kerajaan berhadapan dengan pandemik, kita mengolah pelbagai langkah dan pendekatan. Uh, industri agro makanan memang terdedah dengan pelbagai faktor. Kita terdedah kepada cuaca, perubahan cuaca kita terdedah kepada uh, buruh, keperluan buruh, kita terdedah kepada uh, penggunaan teknologi yang sepenuhnya. Hmm. Uh, <coughs> Perubahan iklim dan sebagainya. Hmm. Kita kita uh, terdedah uh, dengan persaingan guna sama tanah. Hmm. So, itu seperti yang saya katakan tadi, perladangan hmm. dulu hmm. dulu dahulu. <coughs> uh, kita bercakap tentang sekuriti makanan negara, hmm. tetapi kita membuka tanah lebih luas untuk komoditi. Si hmm. sekuriti uh, makanan negara penting tetapi uh, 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 sumbangan komoditi yang lain hmm. juga penting untuk hmm. negara. Hmm. Sebab tu uh, ketika ini kita uh, harus menumpukan pendekatan-pendekatan sebab tu dileraikan di dalam dasar agromakanan 2.0 hmm. penumpuan Uh, yang lebih drastik lebih agresif untuk membangunkan industri agromakanan keseluruhannya. Mm. Uh, kita bicarakan tentang kita mampu uh, kita ada keluasan uh, tanah untuk sawah padi. Mm. Kita mampu untuk mengeluarkan 3.5 metrik tan untuk satu hektar average purata pada mm. ketika ini. Mm -hmm. Dalam dasar agromakanan kita nak melihat ianya ditingkatkan mm. dengan menggunakan uh, teknologi. Mm memodernkan yeah. industri agro makanan keseluruhannya. Hmm. So itu merupakan fokus dalam dasar agro makanan. Hmm. Uh, kita ingin melihat uh, uh, SSL kita ditingkatkan. Hmm. Kita mengimport beras 30% daripada keperluan. Dan kita dengan keluasan tanah yang ada pada ketika ini, ketika ini kita hendak bawa pengeluaran hasil akan dapat ditingkatkan kepada lebih daripada 8 9 10, 10 metrik tanpa per hektar. Okey. Sebab so, itu Mafi mengolah pelbagai Pendekatan dan juga langkah. Hmm. Uh, kalau saya mendengar, saya sering bercakap tentang smart SBB, hmm. smart sawah besar-besar. Besar. Ada bukan satu konsep untuk mengistet, hmm. mengindustrikan ladang sawah yeah. negara, padi negara. Yeah. so kita nak membangunkan industri padi beras ini ke satu tahap yang lebih tinggi supaya kita dapat meningkatkan SSL kita dan uh, uh, kita dapat mengeluarkan beras untuk ke pulau negara dan mengurangkan kebergantungan kita daripada import luar negara yeah. Datuk Seri, banyak lagi soalan yang saya ingin tanyakan tapi masa sangat mencemburui. Kita berehat nanti, kembali banyak lagi disebut tadi soal teknologi adoption, teknologi adaptation, bakat muda yang tidak berminat dengan sektor ini, rangsangan-rangsangan uh, lain yang kita perlukan untuk mencapai hasrat di bawah DAN 2.0 dan juga DSMN. Jadi mudah-mudahan sempat di dalam minit-minit berbaki nanti selepas kita berehat seketika. Ya. Ya banyak yang, um, masa kita masih satu jam Tuan Sri tapi saya harap kita dapat mengecap um, manfaat dan nikmat minit-minit berbaki ini. Cakap soal um, sekuriti makanan, kita melihat kesannya uh, buat masa ini makanan ada yang disekat, diban daripada ekspor oleh negara-negara yang mana kita mengimportnya. Jadi kalau itu realitinya dengan ketidaktentuan dunia hari ini dan juga iklim peperangan di sana-sini, apa jaminannya kita akan dapat mengimbangi keperluan dalaman negara dengan realiti yang di luar kawal kita? Langkah untuk uh, uh, mengharamkan ekspor diambil oleh kerajaan secara teliti. Uh, ayam. Uh, kerana uh, kita mengambil kira tentang keperluan bekalan ayam negara. Seperti yang saya katakan tadi, kita perlukan lebih kurang 2 juta ekor ayam setiap hari. Dan Kita mengekspor 100 ribu ekor ayam hmm. untuk dijual di luar negara. So, uh, kerana bekalan yang berkurangan, hmm. kerajaan mengambil langkah untuk mengharamkan ekspor untuk sementara waktu. Saya kira langkah ini diambil untuk menyesuaikan keadaan dan keperluan negara. Tetapi uh, bahayanya. Mm. kalau semua negara mengambil langkah perlindungan dasar perlindungan sedemikian mm. kita mesti ingat kita mengimport daging 80% daripada kepulauan negara yeah. kita mengimport bawang 100% daripada India dan China mm. kita mengimport kelapa tua hampir setengah trilion setiap tahun mm. daripada Indonesia mm. jika semua langkah semua negara mengambil dasar Perlindungan sedemikian mm. kita akan berhadapan dengan masalah ini mm -mm. bila kita uh, mengharamkan ekspor ada negara yang sedang dalam uh, masalah bekalan yang mereka hadapi. Mm. Sebab tu uh, saya melihat bahawa ini langkah sementara kerajaan mm. uh, apabila stabil stabil bekalan ayam negara mm. kita akan melihat semula mm. dasar uh, pengharaman ekspor yang kita adakan pada ketika ini. Sebab itu uh, mungkin uh, di peringkat ASEAN, negara-negara ketua-ketua negara ASEAN uh, melihat uh, food security uh, dasar perlindungan yang harus dibelgarisasikan mm. yang uh, boleh membantu negara terhadap beberapa bahan makanan dan keperluan mm. yang kita import daripada luar. Mm. Jadi uh, kita harapkan negara setiap negara melihat ini, mm. uh, akses, uh, surplus yang mereka ada akan terus uh, um uh, uh, boleh dijual kepada negara-negara yang memalukan. Hmm. Saya bangkitkan tadi untuk serius soal talent, soal bakat ya, um, generasi muda misalnya. Tidak melihat pertanian ini sebagai satu option yang menarik, tidak seksi bagi mereka. Dan kita juga lihat hambatannya dalam konteks Malaysia, soal teknologi. ada dua situ, uh, adoption dan juga adaptation ya, menggunakan apa yang sedia ada dan mencipta. Kerana kelihatannya kita banyak perlu belajar daripada pengalaman pertanian, perladangan, penanaman daripada pengalaman negara lain berbanding kita mencipta sendiri kaedahnya. Saya kira ini juga terletak di atas bahu mafi. Ya, kita telah perincikan kehendak untuk melihat sektor agro makanan ini dibangunkan secara moden. Bila bercakap tentang moden, kita bercakap tentang dua aspek tadi itu. Adoption dan adaptasi hmm. teknologi. Hmm. Kita tidak boleh lari daripada mengadopt dan mengadapt Teknologi yang ada dalam sektor agro makanan kita perlu mengeluarkan bahan makanan pada kos yang rendah dan output yang besar hmm. yang itu merupakan model pertanian uh, era ketika ini uh, dengan penggunaan teknologi adaptasi dan adaptasi teknologi semua itu dapat uh, dicapai. Sebab itu kita tumpukan pertanian memodernkan sektor agro makanan sebagai satu fokus utama di dalam TAN 2.0 dasar agro makanan 2.0. Eh uh, pelbagai langkah dan tindakan yang telah kita ambil. Uh, dasar agro makanan merupakan satu dasar jangka masa panjang uh, yang di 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 Uh, utamakan yang dibuat uh, dalam keadaan normal hmm. membangunkan sektor agro makanan secara normal tetapi pada ketika ini kita berhadapan dengan gangguan eh uh, bekalan bekalan yeah. kenaikan kos dan sebagainya yeah. yang menjadi cabaran terhadap dasar agro makanan negara. Yeah. Sebab so, itu uh, di kementerian kita uh, mengubah dan melihat strategi-strategi yang kita gunakan untuk mencapai dasar agro-makanan dua perpuluhan kosong itu mm -hmm. jadi uh, strategi itu harus disesuaikan dengan kehendak dan cebaran isu security makanan pada masa kini mm -hmm. seperti kita ada uh, dasar uh, security makanan negara di SMN mm -hmm. yang juga kita uh, gubal, di dalam ini berbagai uh, pendekatan-pendekatan yang kita buat mm -hmm. yang saya katakan tadi smart SBB itu merupakan salah satu pendekatan Uh, Strategik yang dibuat untuk uh, di dalam dasar agro security uh, dasar security makanan negara di SMN. Uh, uh, di dalam sektor perikanan pun kita ada program-program sebagai strategi yang dilaksanakan sebagai strategi untuk mencapai dasar agro makanan uh, permodanan vessel uh, adoption adaptations of teknologi dalam sektor perikanan malah kita melihat uh, keseluruhan uh, industri uh, sektor dan subsektor di dalam industri agro makanan ini perlu ditingkatkan dari segi penggunaan teknologi. Bila bercakap tentang penggunaan teknologi uh, tentu sekali kita bercakap tentang meremajakan industri agro makanan keseluruhannya. Uh, teknologi akan mengundang pelibatan anak-anak muda uh, di dalam pelbagai bentuk uh, services sama ada penanaman, service provider dan sebagainya yang menggunakan aplikasi teknologi. Sebab itu penggunaan teknologi dalam sektor agro makanan secara tidak langsung akan meremajakan industri agro makanan negara. Saya mengimbas kembali lebih 55 minit kita bersama. Di awal tadi berbicara tentang ayam kerana krisisnya ayam semenjak Sabtu dan Ahad yang lalu. Tetapi jawapan Datuk Seri menggambarkan bahawa uh, kita agak sudah boleh menangani ia bukanlah soal isu uh, security tetapi soal bekalan yang terhambat dan secara poket adakah berarti kita boleh berasa lega kecuali tiga item yang disebutkan tadi jadi soal kelapa tua bawang dan juga daging yang mungkin agak kritikal kedudukannya selebih daripada itu kita harus boleh menarik nafas lega barangkali bagaimana kata-kata akhir ya, dia, uh, walaupun kita bergantung kepada luar tetapi tidak menghalang uh, mafi kementerian dan kerajaan keseluruhannya untuk mengorak angka uh, untuk uh, memastikan bahawa uh, bahan makanan yang kita import 100% itu perlu ditanam dikeluarkan di negara kita. Hmm. So mungkin ini merupakan satu uh, tindakan jangka masa panjang dan uh, sederhana panjang hmm. yang perlu dibuat oleh kementerian bagi memastikan uh, bekalan makanan negara dapat dikeluarkan, kebergantungan kita dapat diminimakan. Mm -hmm. Kebergantungan kita daripada luar dapat diminimakan. Uh, kerana kita bercakap tentang isu sekuriti makanan negara, dia tidak terpuruk pada ayam tetapi semua uh, bahan keperluan makanan mm -hmm. yang diperlukan oleh negara kita. Ya. Yeah. Jadi uh, saya ingin melihat bahawa uh, industri ini uh, kerjasama dengan uh, Uh, pihak industri adalah merupakan satu pendekatan strategik yang perlu dilakukan. Uh, kita di mafi kerajaan hanya mengorak dasar uh, uh, mengenakan dasar yang uh, friendly yang uh, uh, conducive untuk uh, pertumbuhan industri hmm. dan uh, yang mampu untuk uh, mengundang perlu pihak perlaburan pihak swasta di dalam sektor agro makanan negara. Ya. Dan kesemua ini diletak dan ditumpukan dalam dasar agro makanan negara 2020. Ya. Mudah-mudahan ini dapat meredakan sedikit uh, keresahan rakyat selepas episod Sabtu dan Ahad kekurangan bekalan ayam bulat. Itu yang perlu kita tegaskan beberapa kali sebut. Datuk ya. Seri terima kasih kerana terima kasih, bersabar ya. dengan kami pada waktu ini. Mudah-mudahan ada kesempatan lagi untuk kita perdalamkan lagi banyak sektor lain yang belum kita sentuh secara rinci. Terima kasih kepada semua penonton jumpa lagi insyaallah assalamualaikum salam muhiba